Abang Shafiq nak tukar steering, ref meter, carbon fiber. Abang tengok video sampai habis, dah aku tunjukkan siap modifikasi Abang Shafiq Mustang Kuning. Okay guys, ni kereta regular customer kita orang kat City Motorsport. Banyak dah brother ni spend, korang tahu. Ini kereta brother Shafiq. Before this dia 2.3 EcoBoost. Kita orang dah convert kepada full set kepada GT350 Shelby body kick. Bonet kita dah tukar, side fender kita dah tukar, front bumper kita dah tukar, side skirt lip carbon kita dah masuk. Banyak window lovers, tengok. Window lovers carbon kita pasang. Spoiler kita pasang. So banyak, so tengok. Trim, lamp trim carbon, trunk semua kita dah pasang carbon. Dengan kat bagian dalam, dalam kita dah pasang GT flat bottom design steering wheel carbon fiber. So korang boleh tengok. Jadi brother Shafiq yang datang ke City Motorsport, kita akan tukar steering dia. Kita akan tukar pasang rev meter carbon fiber steering wheel. Steering kita. So steering carbon. Abang Shafiq kita tak sabar ni pakai steering baru. Rev meter carbon fiber steering wheel. So korang tengok. So memang lawa bentuk dia. So tengok. Jadi kita akan pasang, kita tengok update macam mana, macam mana, cun ke tak cun. Okay guys, kita dah pasang rev meter carbon fiber steering wheel. Kita pasang sekali dengan pedal shift metal warna merah. So kita tengok function dia. Kereta Abang Shafiq ni bukan 2.3 EcoBoost biasa. Kita dah remap stage 2 dan kita dah pasang downpipe, ECU, air filter semua kita dah tukar. Lepas tu kita dah pasang valve tonic exhaust system dan kereta Abang Shafiq ni. Tujuh tengok steering. Betul design flat button kat bawah. Memang sangat nice lah apa pegang dia. So bagi kita buka signal, dia akan menyala lampu. Kita tengok. Buka signal kanan, dia menyala kanan. Buka kiri, dia akan menyala kiri. Lepas tu emergency, dia akan nyala dua-dua lah. So satu lagi. So kita tengok. Kita tengok ni RPM semua kau ambil nampak. Sini nampak ni RPM ni. Korang rem apa dia naik. So RPM korang boleh tengok kat sini dengan lampu apa semua. Lagi korang rem, lagi dia akan naik. Kita tengok.